Turut mengalami kejutan ialah Gergasi Merah, Selangor yang tumbang buat kali kedua berturut-turut 1-2 di tangan Perak. Hampir 10,000 penonton hadir memberikan sokongan buat Selangor yang melayan kunjungan Perak di Stadium Shah Alam. Tempo permainan rancak dimulakan Gergasi Merah yang mencipta peluang pertama pada minit ketiga menerusi rembatan kaki kiri Andik Firmansyah yang ditepis keluar Zamir Selamat untuk sepakan penjuru. Selangor terus mengasak kubu The Boss Gaurus dan hasilnya tuan rumah di depan pada minit ke-19 menerusi tanukan Guilherme De Paula yang menerima hantaran baik dari sepakan penjuru. Perak enggan berputus asa dan mereka dihadiahkan sepakan penalti pada masa kecederaan babak pertama selepas 6 punggung dikasari Leandro Dos Santos. Pemain import Korea itu tenang menyudahkan sepakan untuk mengikat kedudukan satu sama. Bersambung babak kedua, Perak terus garang dengan gol kedua sumbangan pemain muda Muhammad Nuriduan Abu Hassan dari sepakan percuma cantik menewaskan Hamsani Ahmad pada minit ke-62. Perak terpaksa beraksi dengan 10 pemain pada minit ke-85 selepas Nuriduan dilayangkan kad merah. Biarpun membawa masuk 2 pemain di penghujung babak kedua, Selangor gagal mencari gol penyamaan sekaligus Perak pulang dengan 3 mata penuh. Ini merupakan kemenangan kedua berturut-turut Perak selepas menang ke atas JDT 25 April lalu di Ipoh.